Bila kita sebut perihal seorang yang bernama wanita, merekalah insan yang begitu istimewa dan patut dihargai sebagai pasangan kita dunia akhirat. Kaum wanita, jika diberi peluang dan ruang, boleh menjadi daya penggerak utama produktiviti dan ekonomi negara. Kita seharusnya memastikan kaum wanita dapat memenuhi potensi mereka dalam menyumbang kepada kesejahteraan kita bersama. Sumbangan wanita dalam ekonomi tidak pernah dinafikan, malah perlu diperkukuh. Buat masa ini, golongan wanita memegang 25% daripada komposisi ahli lembaga pengarah bagi 100 syarikat awam utama. Namun masih terdapat 27% atau 252 syarikat-syarikat tersenarai di Bursa Malaysia yang belum mempunyai komposisi pengarah wanita. Bagi mengiktiraf peranan wanita dalam proses membuat keputusan dan memperkukuh kepimpinan serta keberkesanan lembaga pengarah, kerajaan melalui Suruhanjaya Security akan mewajibkan pelantikan sekurang-kurangnya seorang pengarah wanita bagi semua syarikat senarai awam. Cadangan ini dijangka berkuat kuasa pada 1 September 2022 bagi syarikat bermodal besar dan 1 Jun 2023 bagi syarikat tersenarai lain. Selain itu, kerajaan juga menyediakan RM5 juta kepada Yayasan Kepimpinan Wanita bagi merancakkan penyertaan wanita dalam sektor ekonomi melalui antaranya latihan kepimpinan muda dan program keusahawanan. Bagi membantu usahawan wanita yang turut terkesan akibat COVID-19 serta sebagai langkah meningkatkan kapasiti perniagaan mereka, sejumlah RM230 juta dana pembiayaan akan disediakan antaranya melalui program Dana Nita di bawah MARA dan Tekun Nita di bawah Tekun. Kerajaan juga akan melaksanakan program My Kasih Capital untuk menggalakkan wanita menjana pendapatan dari rumah. Insentif dalam bentuk bantuan asas modal perniagaan akan diberikan di samping program bimbingan bagi menggalakkan perniagaan secara dalam talian. 5,000 peserta termasuk 2,000 ibu tunggal akan meraih manfaat daripada program ini. Bagi menambah baik sistem sokongan sedia ada buat kaum ibu berkerjaya, RM30 juta disediakan untuk menyediakan kemudahan taska di bangunan-bangunan kerajaan, terutamanya di hospital dan universiti awam. Kerajaan juga menggalakkan majikan sektor swasta untuk pengaturan kerja fleksibel serta menyediakan kemudahan taska di pejabat. Untuk itu, selain insentif cukai, kerajaan turut akan meminda garis panduan bagi membenarkan taska beroperasi di aras melebihi tingkat satu pejabat. Sebagai mengiktiraf wanita berkerjaya yang menguruskan anak-anak mereka ketika waktu bekerja, kerajaan bercadang untuk melanjutkan pelepasan cukai pendapatan individu sehingga RM3,000 bagi bayaran yuran taska dan tadka sehingga takiran 2023. Kita harus akui, pada tangan suri kita tersemat keringat yang menghayun buayan yang memupuk dan sama menyumbang kepada kehidupan. Namun, kadangkala ada pula tangan-tangan lain yang tidak mengerti perjuangan seorang ibu, isteri dan puteri sehingga tergamak berkelakuan tidak manusiawi. Ini tidak sepatutnya berlaku. Oleh itu, dalam perjuangan menoktahkan kerakusan ini, kerajaan bersedia untuk memperuntukkan RM13 juta khas untuk memperkasa bahagian D11 Polis Diraja Malaysia bagi siasatan seksual wanita dan kanak-kanak, termasuk pewujudan 100 penjawatan terbaru. Di samping itu, program kesedaran komuniti berhubung keganasan terhadap wanita di seluruh negara melalui skuad wajar akan dilaksanakan. Selain itu, bagi melindungi kebajikan lebih ramai mangsa keganasan rumah tangga, kerajaan akan juga menambah pusat sokongan sosial setempat serta bekerjasama dengan NGO untuk meningkatkan bilangan rumah perlindungan khas wanita. Aspek kesihatan dan kebersihan diri remaja wanita amat penting dalam mengurangkan sebarang risiko kesihatan dan keciciran di sekolah. Timbalan saya yang berhormat Paya Besar dalam sebuah sesi libat urus telah mengenal pasti satu isu serius. Dianggarkan 130,000 remaja wanita dari keluarga B40 di Malaysia tidak mendapat akses kepada produk kebersihan seperti tuala wanita atas sebab kekangan kewangan. Oleh itu, Lembaga Penduduk dan Pembangunan Keluarga Malaysia dengan kerjasama Jabatan Penjara Malaysia akan mengedarkan secara percuma kit asas kebersihan diri setiap bulan kepada 130,000 remaja wanita golongan B40.
Di samping itu, kempen dan pendidikan kesihatan reproduktif juga akan terus dijalankan di sekolah-sekolah dengan kerjasama pihak NGO. Selanjutnya, berhubung segmen kesihatan wanita juga, sejumlah lebih RM11 juta disediakan sebagai subsidi ujian mamogram kepada wanita berisiko tinggi dan melaksanakan ujian saringan kanser serviks kepada wanita.